the Wonda Factory and I. Berserah? Mana boleh mengalah? Mana boleh berserah? Berserah, berserah. Mana boleh mengalah? Keras semua unit. Rendezvous bertemu di markas sulit. Kita senangkan semua kes rumit. Buka fa baru yang dah tutup tak ia nak ungkit. Aman kami mengalir dari atas bukit. Hati sama merah, jangan tengok warna kulit. Kalau baru nak insaf, sorry bruh, it is too late. Budak nakal baru nak nangis lepas kena cubit. Kami sebab anak bangsa tidur nyenyak. Tidur kami pula tak lena tak kerap. Kerja gerak senyap, harimau jalan tegak. Tiap hari semua keluar berentak. Labu wawna, jangan malu, jangan sipu. Simpan tangan anda kanan kiri jangan keliru. Masuk bilik itu mana ada pintu. Setahun sekali jam malam bersama yang diri. Ada yang kita lepas, ada yang kita simpan. Ku menuju ke depan, menuju dengan lekas bertenang. Kalau ku diseru, aku pasti datang. Sangsa kebiru, kami akan menang. Mana boleh berserah? Mana boleh mengalah? Mana boleh berserah? Berserah, berserah. Mana boleh mengalah? Mana boleh berserah? Berserah, berserah. Mana boleh mengalah? Mana boleh berserah? Berserah, berserah. Mana boleh mengalah? Berserah, mengalah, berserah. Berserah. Mana boleh, mana boleh. Ya, berserah, serah. Mengalah, ngalah. Berserah, berserah. Mengalah, berserah, serah.